Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, salam Ramadan. Bersama saya lagi Dr. Rozan Zakaria pakar sekretari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia untuk berkongsi topik-topik uh, berkenaan kesihatan mental. Masih lagi bersiaran dari laman rumah saya. So akan ada burung-burung um, dan lebah-lebah yang bertebangan. Uh, just bear with me uh, untuk yang baru mengikuti uh, discussion saya boleh like, share, subscribe. Uh, subscribe di uh, channel YouTube saya Dr. Rozan Zamzakaria dan follow Facebook saya Dr. Rozan Zamzakaria. So hari ini kita nak berbincang tentang satu lagi topik uh, dan 10 soalan lazim tentangnya. Uh, hari ini kita nak bercerita tentang borderline personality disorder borderline personality disorder so kita dah bercerita tentang depression anxiety bipolar schizophrenia so kita nak bercerita tentang perkara yang jarang kita uh, diskusikan uh, tapi sebenarnya lazim berlaku terutamanya di kalangan um, anak muda remaja belia So apa yang kita kena tahu tentang borderline personality disorder, saya dah sediakan sepuluh soalan lazim. So harapnya daripada situ kita boleh uh, kembangkan kita punya uh, pengetahuan berkenaan uh, gangguan personality ini. Pertama orang tanya, apa dia personality disorder ni? Kenapa dia jadi masalah mental? Right? So pertama kena faham bahawa masalah mental ni dia boleh datang dalam uh, pelbagai dimensi. Ada dimensi mood depression bipolar ada dimensi rational psychosis schizophrenia schizophrenia efektif ada gangguan dalam bentuk memori dan sebagainya so personality ini salah satu daripada dimensinya salah satu daripada juzuk masalah-masalah kesihatan so kenapa jadi personality disorder. So personality ni basically uh, siapa kita who ya yeah, as a person. Dia menentukan pattern cara kita fikir, cara kita berinteraksi dengan orang lain, cara kita perceive dunia luar, cara kita uruskan emosi kita. So semua orang ada pattern yang berbeza. <coughs> tapi uh, ada sebahagian daripada pattern ini uh, para pengkaji psikologi dapati dia Uh, bersifat pathological ataupun dia berpotensi untuk menyumbang masalah kepada individu yang memiliki set of personality tersebut. So kita panggil personality disorder. Ada beberapa personality disorder. Uh, cuma hari ini kita fokus satu satu saja dulu iaitu borderline personality disorder. So apa dia borderline personality disorder ni? So uh, secara mudahnya borderline personality disorder ni adalah gangguan di mana seseorang itu memiliki uh, personality yang tidak stabil dalam bentuk tiga perkara. Pertama tidak stabil dari segi emosi dia, kedua tidak stabil dari segi perhubungan, relationship dan yang ketiga tidak stabil dari segi cara dia bertindak uh, dan dan memahami uh, tentang diri dia dan kaitannya tentang kehidupan. So uh, kita semua ni ada from time to time ada masa yang kita tak stable. Uh, tapi orang yang uh, mengalami borderline personality disorder ketidakstabilan itu berlaku dalam dalam keadaan yang sangat kerap uh, dan mendominasi kehidupan dia. Apa maksud ketidak ketidakstabilan ni? Contohnya, kalau kita tak stabilan dari segi emosi tu boleh berlaku dari segi mood swings yang melampau, boleh berlaku within minutes, within hours. Um, kedua, anger, kemarahan yang melampau dan impulsivity, sifat uh, terburu-buru ataupun tidak boleh nak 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 put some thoughts into dia punya uh, action dan tingkah laku menyebabkan dia bertindak di luar uh, kawalan dia dan kemudian dia mungkin rasa uh, menyesal terhadap apa yang berlaku. So very very unstable dari domain uh, emosi ni. Unstable dari relationship pula uh, boleh datang dalam bentuk dua. Pertama uh, dia susah untuk percaya orang, dan ataupun bila dia percaya orang dia jadi terlalu percaya. Uh, dan juga boleh berlaku dalam bentuk dia uh, takut untuk ditinggalkan fear of abandonment kita panggil. Uh, dan bila dia takut tu dia boleh boleh bertindak dengan tingkah tindakan-tindakan yang boleh akhirnya um, bermasalah kepada perhubungan itu sendiri. Yang ketiga dia tidak uh, stabil dari segi diri dia sendiri, uh, dia ada chronic emptiness, rasa jiwa kosong berpanjangan uh, dan uh, uh, dan antara yang lazim berlaku pada mereka yang ada borderline personality disorder ni adalah aa, mereka cenderung dalam keadaan tertekan untuk melakukan perbuatan yang bersifat mencederakan diri ia boleh berlaku sama ada dalam bentuk kelah tangan, tumbuk dinding apa sahaja yang in the end beri, um, beri kesakitan kepada diri dia sendiri so ini antara set of symptoms yang boleh berlaku kepada orang yang ada borderline personality disorder kenapa but, Soalan ketiga, kenapa borderline personality disorder ni berlaku? Um banyak kajian tentang kenapa dia berlaku apa faktor yang menyumbang tapi secara umum dia berlaku atas dua faktor. Pertama faktor dalaman there is element of genetic as well. Um, 40% lebih kurang orang yang ada borderline center so, disorder ni ada ahli keluarga terdekat lain yang juga mempunyai personality yang sama. Dan yang kedua adalah faktor persekitaran. Persekitaran. So kita we are talking about nature versus nature punya faktor. So dua-dua ni play factor. dan faktor persekitaran biasanya yang paling lazim adalah uh, masalah sewaktu membesar. So the most common association dengan borderline adalah yang pertama uh, sexual abuse yang kedua physical abuse yang ketiga emotional abuse so um, kalau kita boleh gambarkan biasanya orang yang ada borderline personality disorder ni to begin with dia memang seorang yang beremosi uh, temperament dia macam tu personality dia macam tu kemudian pula dibesarkan pula dengan environment yang very uh, problematic ataupun chaotic, menyebabkan akhirnya terbentuk personality ni yang akhirnya kita panggil sebagai uh, borderline personality disorder So, soalan yang ke um, empat Ramai ke yang macam saya ni? Bila orang ada borderline personality disorder, dia kata, saya je ke yang macam ni? Orang lain ada tak agak macam ni? So, different study give different values. Uh, tapi antara yang common, dia beritahu roughly around 1.6% uh, world population ni ada features yang consistent dengan borderline personality disorder. So, tak ramai. Satu, dua dalam seratus. Um, kebanyakannya, tiga daripada nisbah satu adalah perempuan tapi dia masih boleh berlaku di kalangan di kalangan uh, lelaki. Uh, ada juga yang tanya kenapa kita panggil borderline personality disorder. So the the term itself tu started around 1980s uh, yang introduce ni uh, dia dia kata uh, it's not really an emotional problem and it is also not really a, a thought problem, a cognitive problem. So it's somewhere in between. So therefore they coined the term borderline personality disorder. Uh, nama lain dia sebenarnya nama lain dia adalah uh, unstable personality uh, emotionally unstable personality disorder kalau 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 dalam uh, istilah lain yang also relevant kepada borderline personality disorder ni. Um, soalan yang seterusnya, soalan yang kelima. Uh, saya selalu cenderung untuk mencerahkan diri bila saya stres. Adakah itu normal? Um, saya pernah tulis dalam Twitter saya tentang um, uh, self-harm behavior. So boleh boleh balik, boleh baca semula uh, tapi in essence, borderline personality disorder boleh berlaku banyak sebab dia boleh berlaku sebab kita poor coping kita tak tahu kita nak buat apa bila kita hadapi tekanan boleh berlaku sebab acute stress yang melampau yang kita tak boleh nak nak cope yang ketiga boleh berlaku dalam depression tapi yang paling lazim berlaku di kalangan mereka yang ada borderline personality disorder so salah satu ciri dia seperti yang saya highlight tadi adalah ke keinginan untuk mencari diri it's interrelated dia ada unstable mood dia ada unstable relationship so this these two can combine together dia impulsif menyebabkan end up dia dia terlibat dengan gejala yang kita sebut sebagai mencederakan diri. Normal tak? Of course it is not normal and uh, bukan normal untuk kita menggunakan kaedah mencederakan diri bila kita menghadapi tekanan. There are a lot of other methods untuk kita deal with tekanan. So kita perlu tahu apa cara ni supaya kita tak fall into the habits of um uh, bersetuju dengan tabiat kita untuk mencederakan diri. Dan ada juga yang tanya soalan yang keenam ni. Um, kenapa saya susah nak percaya orang? Uh, so unstable relationship, paranoid towards others, difficulty in building trust is also uh, common features yang associated dengan orang yang ada borderline personality disorder. Uh, partly sebab the way dia membesar uh, the way dia attach dengan maybe keluarga parents yang problematic menyebabkan cara dia view relationship slightly different dengan others menyebabkan dia mungkin sama ada takut untuk percaya dengan orang sebab takut dikhianati ataupun dia dia tidak boleh uh, bergantung kepada diri dia menyebabkan dia perlu rely on others untuk dia memahami diri dia sendiri so it is part of borderline personality disorder um ada orang tanya kenapa susah nak deal dengan orang yang ada borderline personality disorder ataupun ada setengah doktor ataupun ada setengah um, health professional dia kata borderline personality disorder ni susah untuk, susah untuk di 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 um, didekati so to some extent sebenarnya dia berkait dengan the way the the structure of the symptoms itself Uh, dia, dia berhubung secara dia berkait secara langsung dengan perhubungan, so therefore uh, sometimes cara mereka memahami orang lain uh, dan cara orang memahami diri mereka itu uh, susah untuk diinterpret dengan normal menyebabkan sebahagian end up dengan relationship yang yang problematik. Um, setengah orang yang ada pasangan yang ada borderline personality disorder contohnya sometimes dia comment uh, something like saya tak tahu apa yang yang boleh buat dia gembira saya tak tahu apa yang boleh buat dia dia stabil everything every, every small things can can make uh, him or her uh, snap so that's reality of borderline personality disorder it's very unstable even slightest thing boleh boleh dia over the age of becoming becoming un, unstable. So, macam mana soalan seterusnya soalan ke-8? Macam mana nak deal dengan borderline personality disorder? Now, uh, it is not straightforward. It is not as simple as pergi jumpa sekali, um doktor prescribe ubat atau doktor say one two things, the next thing you know that the personality is gone it's not it's not as simple as that um most people have been dealing with this kind of pattern dalam life dia for years so uh, it is challenging untuk untuk get rid challenging untuk manage challenging untuk control um, but the the concept is number one faham diri kita uh, know kat mana yang berpotensi untuk jadi bermasalah dan kita treat uh, dan kita manage that one by one uh, step by step Um selalunya the primary um kaedah untuk kita rawat borderline personality disorder ialah dengan psychotherapy uh, antara yang common kita panggil dialectical behavioral therapy uh, yang mana kita ajar patient untuk regulate emotion ajar patient untuk relax ajar patient untuk mengendalikan perhubungan ajar patient untuk control tekanan uh, ada juga yang dapat dalam bentuk uh, psychotherapy uh, cognitive behavioral psychotherapy Uh, cognitive Behavioral Therapy, CBT dan ada juga yang uh, dapat dalam bentuk Psychodynamic uh, Psychotherapy so bergantung kepada apa yang ditawarkan oleh uh, doktor yang merawat anda. So ini benda yang kita boleh discuss. Cuma bagi saya, sometimes kita tak dapat luxury of um, menerima semua bentuk terapi mungkin terapi itu pun tak ada uh, tapi out there, there are a lot of self-help yang kita boleh rujuk untuk kita start learning step by step untuk improve diri kita. Antaranya adalah yang paling basic adalah Uh, learn how to relax. So basic things macam relaxation techniques, mindfulness adalah key dalam a lot of therapy yang yang di offer untuk uh, cognitive behavior therapy. So boleh rujuk saya punya video tentang mindfulness, rujuk video saya tentang how brain works when we are in distress. You will find uh, some concept behind it tentang kenapa kita kena cope, uh, learn to cope dengan kita punya uh, kita punya uh, stress. Uh, Soalan yang seterusnya um uh, I have been dealing with a lot of self harming behavior so how can how can I help myself and so ada yang uh, berkongsi terutama di Twitter saya uh, sometimes di Facebook cerita tentang dia dah bergelut dengan masalah self-cutting self harming ni for some time so apa yang dia boleh buat untuk untuk bantu diri dia So uh, pertama uh, you have to understand um, why you do it What's your trigger Apa benda yang Trigger anda Untuk Buat sedemikian Dan uh, deal with the trigger So if it's a relationship Deal with the relationship issue If it's work Deal with the work problem If it's um, Spiritual issue Deal with it Because uh, Selagi trigger tu ada uh, Dia akan keep on Pushing kita Untuk keep coming back To that, to that habit Number 2 uh, Accept the reality That it is not healthy It is something that you need to Start ubah dan start uh, perbaiki. Um, yang ketiga, uh, learn to share with others. Uh, so sometimes it's difficult, but you have to find. Keep searching for a trusted people yang you boleh entrust uh, dan share your problem. And otherwise, you keep bottle up your punya problem, then you will end up akan uh, struggle dengan banyak banyak masalah yang lebih lebih serius. Uh, fourth, find alternative way to cope with your stress. Uh, find a less harmful way, contohnya, instead of cutting, you can do drawings, you can use uh, rubber band, you can use cold uh, shower, uh, you can use um, exercise, uh, you can do activities, you can do drawings, painting. So find whatever alternative way that, that can reduce your, your, uh, your agitation, your anxiety, your urge to, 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 to hurt yourself. um and and of course as i mentioned earlier learn how to relax learn simple things to relax and lastly do not forget tentang uh, respect spiritually and so another important things uh, yang yang akan mengisi the emptiness that sometimes people with borderline personality disorder struggle with um last kali um number 10 um bolehkah saya sembuh daripada borderline personality disorder saya selalu sebut dengan pesakit saya borderline personality disorder ni it's not like um um you have pneumonia infection in your chest we you give you antibiotics after two weeks if you take it regularly the antibiotic will die then you'll recover it's not as simple as that um partly it is part of you um and another part is it's part of your problematic self So, uh, the key to be able to adapt with normal life is number one, understand where the problem is. Faham dekat mana masalah anda. Uh, start dengan the, sim the sim simple things first. Um, take a step after another untuk improve yourself. For example, you have ten problems, pick one yang problematic, pick one yang you rasa easy to deal with and work it out. Um, selagi kita tak susun kehidupan kita ni, dia akan berserakkan. Selagi dia berserakkan, kita akan sukar untuk cari cari jalan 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 keluar. So macam saya sebut dulu, it's like um, uh, kolam bila dia berkeladak, bagi dia masa untuk set. Uh, once they set, you see it clearer, then you find out way untuk keluar daripada pada belenggu uh, borderline personality disorder ni. Do not give up uh, with therapy, do not give up with uh, improving yourself, do not give up with a lot of self-help that you've been doing. Um, there will be ways for you to to overcome it, but it needs require a lot of determination. Uh, so, in essence, uh, kita boleh hidup dalam kehidupan yang normal. Uh, sometimes the urge is still there, tapi it's it's manageable, it's controllable. So it's more Realistic daripada kita letak set, I want to get rid of borderline personality disorder ni all together. Sometimes I give analogy to my patient, uh, borderline personality disorder ni macam makhluk asing yang datang mengganggu hidup kita. So the more we fight, the more it will fight us back. So sometimes what we need to do instead of fighting it, get to know it, learn how to tame it, menjinakkannya, And supaya instead of we fight each other, kita hidup selari borderline is still there but kita still boleh lead a normal life. So that's in essence 10 perkara yang anda kena tahu tentang borderline personality disorder as a reference, keep on reading, keep on searching, keep on um, finding your ways to understand more about this disorder if you suffer from from it or you know anybody from suffering from it. So that's in essence uh, kita punya 10 uh, topik yang kita discuss tentang borderline personality disorder um, jangan lupa Uh, share uh, subscribe and comment follow discussion kita if you have any further suggestion of topics atau any further query just um, tulis di ruangan comment uh, insyaallah uh, kalau ada kesempatan saya jawab atau kita jawab dalam persoalan ataupun discussion lain kita di video-video akan datang so uh, salam ramadan uh, mudah-mudahan kita bertemu dengan lailatul qadar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera